Ni burung apa? Parrot ni? Oh tak, kakak tu. So kakak tu Afiq boleh pandai, Afiq okay. Dia boleh bagi tu tak? Tak apa Afiq, Afiq. Relax je. Dan makan itu air itu air lah masing. Oh terpeluh peluh. Ya. Oh. Macam moye sama. Ah. Dia makan peluh hati. Geli tak? Ini ni, tengok sini ni. Ah. Enak letak atas bahu Aris ni. Thank you.